أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبه نستغفره والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام ثم اللهم آمين ثم أما بعد. Terima kasih kepada sahabat saya Cik Faiz, tuan-tuan, puan-puan, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah wa syukurulillah. Pertama-tamanya sekali lagi kita mengucapkan puji dan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat kurniaan Allah yang berpanjangan terus-menerus dikurniakan, dilimpahkan ya kepada kita bersama. Walaupun kita semua tahu dalam waktu yang sama kita masih diuji semenjak lebih kurang 3 bulan lebih dah kita melalui satu keadaan yang menguji diri kita, menguji kita kata perasaan kita, tindak tanduk kita dan seumpamanya. Namun kita tidak lupa untuk berdoa dan mengharap ya kepada Allah. Selain daripada usaha yang kita lakukan, yang pihak pemerintah pun buat macam-macam usaha, alhamdulillah. Kita juga sentiasa berdoa, berharap kepada Allah moga-moga pandemik ataupun virus COVID-19 ni akan berakhirlah. Maka insya-Allah kita akan merasa lebih selamat dan seumpamanya. Jadi itulah yang kita harapkan dan sepanjang itulah juga kuliah kita ini tertangguhlah. Kata akhir saya datang bulan 2 bulan 2 dulu. Ini dah masuk bulan 7. Biasa bulan 7 saya pun bulan 7 kalau dulu, kalau tahun lepas saya bertugas di Mekah. Di tahun ni pun haji pun tidak ada penghantaran jemaah haji. Jadi alhamdulillah berada bersama tuan-tuan pada hari ini. Alhamdulillah hari kita dapat bersama baliklah untuk meneruskan ya perbincangan kita di dalam kitab yang kita pilih, Indahnya Hidup Bersyariat, dikarang oleh Allahyarham Datuk atau Ustaz Datuk Ismail Kamus. Alhamdulillah. Baik, kita akan sambung lagi ya perbincangan masih di dalam rukun. Tajuk besarnya berkaitan dengan rukun solat, dan kita masuk dalam rukun yang ketujuh, iaitulah sujud. Rukun sujud dan sebahagiannya syarat-syarat, itulah syarat-syarat sah sujud ini telah kita bincang. Sebahagiannya saya baca yang telah sepintas lalu ya. Yang pertama, antara syarat sah sujud ini, dahi tidak berlapik dengan sesuatu benda. Maknanya dahi kita ni tak boleh tertutup mudahnya macam itulah. Orang pakai kopiah ke, pakai sorban ke, pakai tudung ke apa ke, jangan dahi ini tertutup ya. Baik, sehingga bila masa dia sujud tu tidak ada sebahagian dahi pun yang terkena, tertutup tu tutup terus. Kalau kata ada sebahagian, itu masih sah, tidak jadi masalah. Termasuk kalau rambut, sebab rambut ni kalau dia tutup terus lah, tutup terus. Kalau tutup sikit itu masih dimaafkan, tak jadi masalah. Baik. Yang keduanya, sujud hendaklah melibatkan 7 anggota seperti yang disebutkan. Itulah ada 7 anggota. Yang pertama dahi ya, ini yang paling penting lah ketika sujud, ini dahi ya. Sehingga tidak boleh berlapik ataupun tidak boleh tertutup. Yang keduanya 2 tapak tangan, jadi 3 lah. 1, 2, 3.
2 lutut, 5, dan 2 perut jari kaki. Kita dah bincang dulu, kaki tu kena kita lipat. Sebab yang jadi rukun adalah perut jari tu, bukan duduk tegak macam tu ya. Tegak macam ni hujung jari namanya dah. Jadi kita nak perut jari. Itu 7 anggota lah. Yang syarat yang ketiga, bahagian paling bawah yakni punggung hendaklah terangkat sedikit lebih daripada kepala sekadar termampu. Punggung tu kena tinggi lebih daripada kepala. Jangan sama je, itu menerap namanya. Ada ya, kita nak punggung itu terangkat sedikit, walaupun taklah tinggi mana pun tak apa ya, asalkan dia lebih tinggi daripada kepala. Yang keempatnya, tidak mempunyai niat yang lain selain daripada sujud. Jadi dia tunduk tu, dia turun itu adalah kerana sujud. Bukan kerana dia pening ke apa ke tak. Dan seumpamanya, tidak. Memang dia turun itu adalah niatnya adalah untuk sujud. Dia tak adalah sahaja aku sujud pula, bukan macam tu maksudnya ya. Memang kita tahu pergerakan kita itu daripada i'tidal, contohnya sujud. Ya. Yang kelima, berada dalam keadaan tenang ketika sujud, yakni yang dimaksudkan tenang ialah tama'ninah. Ya, tama'ninah. Sujud serta tama'ninah disebut biasa macam itulah. Dan kadar tenang ini, kadar tama'ninah, sebagaimana disebut oleh para alim ulama, sekadar bacaan subhanallah. Walaupun tak baca tasbih pun, kadarnya adalah subhanallah. Sekejap lah, subhanallah, bangkit, contohnya lah. Dia tak baca apa pun, sah sujud dia. Sebab ketika sujud itu rukunnya adalah rukun fi'li, rukun perbuatan, bukannya rukun qawli, bukannya rukun bacaan. Kita dah bincang dulu, dalam solat ada 3 jenis rukun. Yang pertama adalah rukun qawli, rukun qalbi, rukun hati, yakni niat. Niat ni tempat dalam hati. Kita sebut usalli dengan mulut tu, itu sunat. Dalam mazhab kita Syafi'i sebut sunat kita mengucapkan usalli fardal zuhri 4 raka'atin ma'muman ataupun adaan lillahi ta'ala, sebut dengan mulut tu sunat, supaya niat tadi hadir dalam hati. Tapi yang jadi rukunnya adalah hadir dalam hati sebagaimana yang kita niatkan tadi. Adalah perbincangan kita dah sebut dulu. Yang keduanya adalah rukun berbentuk rukun qauli, rukun bacaan. Di sana ada beberapa rukun bacaan. Antaranya yang pertama takbiratul ihram, sebutan Allahu Akbar itu rukun. Bacaan Fatihah itu rukun. Bacaan tahiyat akhir itu rukun. Salawat, salawat di dalam tahiyat akhir itu rukun. Ini contoh ya. Dan di sana ada rukun fi'li, rukun perbuatan. Rukun perbuatan ni paling banyak lah. Jadi sujud ini dia termasuk rukun fi'li. Sujud serta tama'ninah, tenang, bertenang. Bertenang tu kadar mana? Subhanallah. Paling sempurna bertenang itu ialah dengan kita ni membaca tasbih 3 kali. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Nak kita nak kalut, nak gaduh, nak ke mana tak? Sembahyang ni biar bertenang lah. Sebab ialah kalau kita boleh menghadap handphone berjam-jam sampai waktu malam tu bercahaya wajahnya tak? Orang kita waktu malam dalam gelap tu, wajah orang kita ni semuanya bercahaya. Cahaya keimanan. Sebab apa? Menghadap WhatsApp lah, Facebook lah, dulu berjam-jam boleh tuan-tuan. Sujud sekejap pun ataupun solat tu sekadar 15 minit pun, kalut-kalut nak cepat tak? Jadi kita kena muhasabah lah sudut tu. Jadi kita bertenang. Ini namanya tama'ninah ketika sujud. Ini rukun ya, tama'ninah. Yang keenamnya adalah dahi terletak tetap di tempat sujud. Maknanya tetap dahi tu. Jangan bergerak-gerak, tak tetap lagi. Ya, sebagaimana kita bincang dulu, i'tidal.
Ya, sami Allahu liman hamidah tu dia bertenang sekejap. Tamak-ninah tu bertenang, maknanya diam. Kalau duduk bergerak-gerak lagi tu, maknanya itu belum lagi sempurna tamak-ninah. Tamak-ninah dia. Ya, begitulah juga sujud tu, maknanya bertenang. Ya, sebab itulah kadang-kadang ada perbincangan yang kita lihat tu, ada apa, solat tarawih yang laju tu tak. Tamak-ninah ke mana, bertenang pun entah ke mana tak. Memang agak-agak dahi pun tak apa-apa nak sampai masa dia sujud. Sebab kalau dia sampai pun kelekup, memang bengkak dahi lepas tu. Sebab laju sangat tuan-tuan tak. Itu pun wallahu alam, kita pun pening kadang-kadang. Itu tempat lain lah berlaku tak. Dia kena tetap, ya, maknanya tetap, maknanya berhenti seketika. Maknanya bila tetap tu, dahi serta anggota sujud yang lain pun kita lihat dia akan tetap seketika. Baik, ini sambungan pada hari ini yang keberapa dah? 2, 4, 5, yang ke-7, ya. Tidak sujud di atas permukaan yang ditanggung atau yang bersambung dengan badan. Ya. Dia tak sujud atas sesuatu permukaan yang kita tanggung. Benda itu maknanya kita tanggung, melekat pada diri kita. Kita tanggung. Yang tanggung ni maksudnya dia akan bergerak dengan pergerakan kita. Itu maksud yang kita tanggung. Ya, atau yang bersambung dengan badan. Maksudnya tidak sujud di atas permukaan yang ditanggung atau yang bersambung dengan badan yang mana ia bergerak dengan pergerakannya. Benda tu bergerak. Contohnya orang kopiah kita tak? Kopiah, serban. Orang perempuan telekung dia. Ya, telekung dia. Cuma nanti dia akan lihat ada satu benda yang bersambung tapi dimaafkan ada. Dia kata yang bergerak dengan pergerakannya seperti berdiri atau duduk, sekalipun ia hanya dengan bergerak dengan pergerakan yang kuat seperti pakaian yang dipakainya. Ya. Oleh itu sah sujud di atas katil, sekalipun katil itu bergerak dengan pergerakannya kerana katil itu tidak ditanggungnya. Contoh dia sakit lah, katil itu ada tayar pula tak? Bila dia bergerak tu, katil tu mungkin bergerak sikit tak? Bergerak lah, maksudnya bergerak. Itu lain sebab dia tak tanggung katil tu. Ya, walaupun ada pergerakan. Ya, kalau ikut bergerak begitu, orang yang sujud naik naik bot, naik kapal tu bergerak juga, kapal terbang tak? Itu lagi jauh bergerak tuan-tuan. Tapi bukan kita yang menanggung. Itu maksudnya. Jadi kita kena faham benda tu, ya. Mudahnya, hati-hatilah orang yang pakai baju yang agak besar. Kalau perempuan memakai telekung lah, kain telekung tu yang bergerak dengan pergerakan dia, ataupun yang pakai serban dan seumpamanya, hati-hati. Sebab sekarang ni orang pakai serban, ada orang yang pakai shawl, dia letak ataupun ridak dia letak atas bahu saja ataupun atas kepalanya tak. Dia tutup kepalanya dengan serban, dia tidak membelit. Jadi hati-hati, takut nanti dia sujud ekor-ekor serbannya itu ataupun seumpamanya. Begitu juga adalah sah sujud di hujung kainnya yang panjang yang tidak bergerak dengan pergerakannya untuk berdiri dan duduk, kerana ia dihukumkan sebagai benda yang tidak bersambung dengannya. Contoh takdir, dia pakai kain yang labuh. Orang lelaki saya tak nampak lah pakai labuh macam tu sekali tak. Kalau perempuan mungkinlah dia pakai kain sembahyang itu labuh sampailah duduk depan dia pula lah, labuh. Jadi kain itu masa dia bergerak bangun duduk tu, kain yang terletak di hadapannya itu, permukaan tadi tidak bergerak. Kain tu tak bergerak. Yang bahagian lain yang bergerak, maknanya dia panjang. Jadi kalau sujud atas kain yang walaupun bersambung tapi dia tak bergerak dengan pergerakan dia, itu dihukumkan sah. Ada ke kain panjang macam tu sekali? Tak ada dah tak. Kalaulah ada, mana tahu dia pakai gaun kahwin dia tu yang panjang yang kena 2-3 orang bawa tu tak.
Dia kata pakai sekali setahun baik pakai buat solat, contohnya lah. Manalah tahu. Jadi dihukumkan benda yang tidak bersambung dengannya. Kita nampak mungkin ada berlaku ke, kalau kita tengok jubah ni orang lelaki jugalah, jubah orang Arab ada yang jubah lengannya itu memang besar tuan-tuan, boleh masuk kepala dia. Kalau jubah tradisi di Mesir, contoh saya belajar di Mesir dulu, mana saya tengok orang Mesir ni suka pakai jubah yang lengannya besar tuan-tuan. Jadi dia boleh letak macam-macam. Sebab itu kalau kita pernah baca riwayat Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia masukkan anak kucing dalam lengan jubah dia. Kalau kita kata macam mana boleh masuk anak kucing? Sebab ada juga jubah yang dipakai itu adalah jubah yang besar lengannya. Bahkan kalau kita tengok ada jubah yang tersimpan, jubah milik Nabi kita, junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang ada di muzium Topkapi di mana di Turki. Saya pun pernah sampai sekali di muzium tu. Kita tengok sekali mana jubah yang asal tu memang kita lihat lengannya besar. Lengannya besar. Maksudnya ada jubah yang begitu yang dipakai oleh junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita ni pakai yang saiz biasalah. Kalau orang-orang Saudi tu lagi tuan-tuan, dia ikut body pula. Dia ikut sukatan tu body lah. Sekarang pun orang kita pun suka juga pakai jubah macam tu, yang ada style sikit lah, yang fit kita kata lah. Tapi kalau perut boroi tuan-tuan, tak jadilah apa yang fit ni lah. Baik. Jadi sebab itulah dibincangkan, mungkin kalau dia sujud tu, lengan-lengannya yang besar tu, dia akan tersujud, dia letak gitu, maknanya mungkin lengannya akan menutup dahi dia atau jadi lapik kepada dahi dia. Hati-hati, dia boleh jadi tidak sah, sebab dia bergerak dengan pergerakan dia. Jadi guna sejadah apa tu tak jadi masalah, sebab kita bukan menanggung sejadah tu. Tak jadi masalah. Orang lelaki yang kena pakai sayang. Kalau kita penjari kaki tu, kadang kain makan tak jadi masalah. Pakai stokin tak jadi masalah. Jadi kalau berlapik jubah ke kain ke apa, tak jadi masalah. Tangan pun tak jadi masalah, kita pakai sarung tangan. Tak ada jadi masalah. Dia yang tak boleh berlapik ni dahi. Yang lain itu lutut lagilah kena lapik, kalau tidak aurat tak. Kalau lutut pula kena buat bulat pula kat sini, jenuh tuan-tuan. Nak semayang buka zip biar bulat tak. Sebab apa? Anggota sujud katanya. Tak ada. Jadi tak jadi masalah. Yang dibincang berlapik ni dahi. Sebab boleh sebut sebagai dahi adalah anggota yang paling utama ketika sujud. Tak apa, tak jadi masalah. Tapi kalau dalam ihram tak boleh lah pula. Itu lainlah hukumnya tak. Ialah yang kita kata yang tidak jadi masalah sebenarnya. Kalau dalam musim sejuk pakai sarung tangan, tak jadi masalah. Dia tidak sampai. Yang pentingnya tangan itu juga, maknanya kita kata anggota sujud. Kalau tidak, nak solat kena buka stokin lah tak? Tak jadi masalah. Seterusnya yang ke-8 dia bertumpu dengan dahi. Maksud bertumpu dengan dahi ni macam mana? Yakni dia kata meletakkan imbangan berat kepalanya di tempat sujud. Maknanya dia kena beratkan. Sujud tu bukan kata kita kata yalah, ada yang setengah sebut tu bukanlah bermakna kita kena tekan tu sampai hitam ni. Tak? Sampai hitam. Sebab kalau kita lihat sebenarnya ahli ibadah, ramai ahli ibadah, para alim ulama, dahinya itu tidaklah sampai hitam nampak ada setengah orang tu lah. Jadi dia kadang-kadang tu ada orang yang melampau, dia tekan sangat sehingga ada kesan hitam. Dia kata ni kesan sujud. Itu terpulang lah. Cumanya maksudnya bertumpu dengan dahi, maksudnya dahi itu dia rasa dia beratkan bahagian dahi. Ukurannya dia kata bertumpu dengan dahinya, jika seseorang itu sujud di atas kapas, akan pipih kapas tersebut disebabkan keberatan dahi.
Ya. Maksudnya hari ni kita guna sejadah yang lembut lah. Tuan-tuan, tak ramai orang guna sejadah yang lembut yang ada span tu. Ya. Jadi bila kita sujud tu maknanya tenggelamlah span tu. Bukan sujud tu macam tak jadi kena apa tak. Macam tak kena pun. Ini kita tekan maknanya. Tekan. Ada setengah kitab dia sebut sehingga kita rasa kerasnya lantai ataupun tanah tempat kita sujud tu. Maknanya walaupun kita sujud di atas jadah, atas span, tapi sehinggalah kita rasa keras tanah tu. Maknanya dia dah habis lah tu. Kalau tekan lagi masuk pada dalam tanah lah. Tak? Jadi gitu. Sebab tu kadang-kadang saya, ialah ada setengah masjid surau, dia letak sejadah imam ni banyak lapis sangat. Bila kita sujud tak boleh melafaz, tuan-tuan. Tempat makmum tu biasa je. Biasa je lah. Tapi tempat imam dia letak, yelah ada orang ni saya wakaf untuk imam, letak wakaf lagi letak. Bila sujud Allah tenggelam ni dengan hidung tenggelam, tuan-tuan. Minta maaf lah. Kadang-kadang berlaku. Saya kalau masjid tempat saya tu, kalau saya jadi imam, saya akan alih lah. Tengok tebas sangat, saya alih 1-2. Jadi orang tak marah lah tempat kita. Kita boleh lah alih tempat orang, kita alih-alih, tuan-tuan. Nanti dia kata apa hal pula tak. Cumanya kita kena faham. Sebab antaranya sujud ni dia hendaklah tekan. Di mana dia nak memberatkan bahagian kepala tu. Rasa berat. Tapi bukanlah kata kita tekan tu kita tenyih-tenyih pula. Supaya lekat kesan tak. Bukan begitu. Bahkan para ulama tidak menggalakkan kita sujud tu sampai ada kesan yang hitam ni supaya supaya nak elak tak timbul perasaan riak pula, ujub ke tak. Tak, sebab bila dahi tu berbekas, tuan-tuan, takut timbul pula riak. Tak, mesti orang puji aku ni rajin sujud, habis tuan-tuan pahala tak. Kerana ada kesan. Tapi kalau tak ada kesan, sama je macam orang lain, tak ada masalah. Tapi bila kita ni rasa lebih pada orang, itulah syaitan akan mainkan peranan merosakkan ibadah kita. Baik, dia kata, sehingga dia kata ukurannya ialah jika seseorang itu sujud di atas kapas akan pipih, maknanya akan nipislah kapas tersebut disebabkan keberatan dahi. Dan jika dimasukkan tangan di celah-celah kapas tersebut, tangan boleh merasakan keberatan dahi. Maknanya kalau kita letak tangan tu bawah sejadah yang lembut tadi, rasa berat dahi tu. Tak? Macam itulah. Itu dia panggil dia punya ukuran dia. Jadi saya rasa insya-Allah tak adalah orang letak terber sampai tak ada tak. Memang letak betul lah. Maka sujud tidak akan memadai dengan semata-mata dahi menyentuh tempat sujud. Kalau sekadar sentuh je tidak memadai. Sentuh, tapi dia kena tekan sikit. Itulah. Yang seterusnya, yang ke-9, niat untuk sujud. Kalau tengok niat untuk sujud ni dia sama macam tidak mempunyai niat yang lain selain daripada sujud, lebih kurang lah. Yang ni hendaklah perbuatan hendak melakukan sujud bukan kerana tujuan lain selain untuk sujud. Dia macam dulu kita bincang dalam rukuk lah, sama macam rukuk. Ada orang terlanggar kita pun nak tertumuh tu, terus rukuk lah, terus dia kata lah. Tak boleh, sebab bukan niat kita nak rukuk, tapi kerana orang langgar kita. Macam sujud macam tu juga. Tiba-tiba tu tersujud. Ataupun ada orang langgar kita, jatuh atas belakang kita pun tunduk, sujud terus lah. Tidak, tapi dia tak boleh begitu. Tapi yang menjadi syarat sujud ini memang pergerakan kita dengan tujuan untuk sujud, yang kita tahu dia adalah rukun di dalam solat. Itu tentang sujud. Baik. Orang yang sujud jauh itu masing-masing punya hal lah. Ada orang tu dia kata nak supaya tekanan tu lebih, dia sujud tu agak jauh sikit, jauh ke depan. Kalau duduk saf yang pertama tu tak apalah jauh ke depan. Kalau dia duduk saf kedua, masuk langkah orang lah, tuan-tuan.
Tak. Ataupun orang depan tu bila nak bangkit terpijak kepala dia tak. Sebab dia jauh sangat ke depan. Sebab memang ada perbincangan, ada setengah ulama dan kitab-kitab tu sebut maknanya dia begitu digalakkan supaya maknanya nak sebut tentang tertumpu pada dahi tadi. Tapi kalau kita solat berjamaah di masjid ni tuan-tuan, kita kena jagalah adab-adabnya tak. Jagalah adab-adabnya. Contohnya janganlah kita buat sesuatu yang menyusahkan orang lain, menyakiti orang lain. Sebab contohnya kalau kita baca adab Nabi sendiri pun, walaupun contoh Nabi galakkan baca, ada solat-salat Nabi galakkan, contohnya subuh dengan isyak Nabi galakkan baca surah yang panjang, tapi ada riwayat cerita tapi kalau Nabi dengar ada budak menangis, Nabi ringankan, Nabi pendekkan bacaan, Nabi cepatkan pergerakan. Dia begitu. Baik, selesai tentang sujud. Boleh? Macam yang perempuan kan, sujud dengan anak kecil kan, dia datang melangkah depan kita. Kalau kita mengelak sikit daripada tempat kita sujud macam patut sujud macam ni, dah dia ada kat depan ni, paksa ke sini sikit, tak apa. Selagi tidak lari arah kiblat tak jadi masalah. Maknanya tidak larilah arah kiblat kita tu. Maknanya kita terpaksa mengubah sikit kedudukan kita, baru kita sujud. Budak kat depan kita ke sini. Yalah, kalau kata masih dalam ruang lingkup kiblat itu tak jadi masalah. Ya. Sebab sebenarnya yang kita bimbang bila kita dia akan beralih kiblat. Beralih terus kiblat. Kalau beralih terus kiblat ni, maknanya kalau dengan sengaja batallah solat kita. Batal sebab yang kiblatnya adalah dada. Bila dada tu, bila kita sujud, maknanya tubuh kita lah ke arah kiblat. Jadi sebenarnya kalau kata ada anak depan, kita boleh contohnya menunggu, mungkin dia sedang bergerak tu kita tunggu, bila dia dah bergerak baru kita teruskan, tak jadi masalah. Sebab ada riwayat cerita dalam hadis ketika Nabi sedang sujud, ada cucu Nabi panjat belakang. Jadi Nabi panjangkan sujud, tunggu cucunya turun baru Nabi bangkit. Tak. Tapi jangan biar turun, jangan tak turun pula tak. Jadi maknanya begitu. Jadi kita ataupun kita boleh mengalihkan anak kita sikit. Dengan sembahyang tu pegang, alih. Maknanya satu pergerakan je, pegang, alih. Kita pun teruskan sujud kita. Betul lah, memanglah orang ada anak kecil memanglah macam tu. Jangan bapak budak kecil pula baring depan, udah dia tak. Jadi kalau anak tu kita boleh angkat, alihkan dia. Alihkan dia. Baik. Kita terus pada rukun yang ke-8, duduk antara dua sujud dan tamak-ninah. Jadi sujud ni, yang rukun dalam satu solat ada 2 kali sujud. Sama je. Dia punya syarat-syarat sah sujud tu sama, tak ada beza. Jadi lepas sujud yang pertama, kemudian rukun yang ke-8 adalah duduk antara dua sujud dan tamak-ninah. Ada tamak-ninah, yakni berada dalam keadaan tenang. Baik, pengarang menyatakan mengangkat kepala dan badan untuk duduk antara dua sujud. Ini mestilah mengandungi tujuan. Ya, maknanya memang dia niat tu untuk dia bangkit duduk antara dua sujud. Sekiranya mengangkatnya kerana tujuan lain, umpamanya mengelakkan daripada binatang. Ya. Sudah dia dengar ada kuda lalu kepala dia pun mengelak. Mengelak dulu. Jadi mengelak tu, sambil mengelak ke bangun terus dah. Tak boleh. Dia kena, dia sebut sini hendaklah dia sujud semula. Sebab tadi dia terpaksa mengelak untuk menyelamatkan dia bangkit tu. Jadi dia kena, jadi bila terpaksa itu adalah diharuskan dia kena sujud balik. Kemudian di bawah dia bergerak dengan tujuan untuk duduk, bangkit untuk duduk antara dua sujud.
Jadi kalau kita terkejut, tergempar pun, jadi bergerak macam mana? Terangkat kepala, kena letak balik. Sebab kita bergerak tadi bukan niat untuk pergerakan duduk antara dua sujud. Duduk antara dua sujud merupakan rukun pendek, maka tidak boleh dipanjangkan masa duduk. Jadi kita ni kena faham, dia dalam rukun fi'li, rukun perbuatan dipanggil ada rukun yang panjang, ada rukun yang pendek. Dulu i'tidal maknanya bangkit daripada rukun, itu termasuk rukun pendek. Jadi bila sebut rukun pendek ni, dia tidak boleh panjang melebihi rukun-rukun yang lain. Contohnya duduk antara dua sujud, bila rukun pendek dia adalah sekejap. Dia tak boleh sampai sama lama seperti dia baca tahiyat pula. Duduk antara dua sujud lama tu seperti baca tahiyat. Itu maknanya dia boleh merosakkan rukun duduk antara dua sujud. Dan sunat membaca Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Tuan-tuan puan-puan, kalau kita hayati doa ni, tasbih ni, Masya Allah, cukup hebat. Apa yang kita minta dalam duduk antara dua sujud? Rabbighfirli, wahai Tuhanku, ampunilah aku. Warhamni, kasihanilah, rahmatilah, kasihanilah aku. Wajburni, tutuplah aibku. Warfa'ni, tinggikanlah darjatku. Warzuqni, berilah aku rezeki. Wahdini, tunjukilah aku, maknanya berilah hidayah kepadaku. Wa'afini, dan sejahterakanlah aku. Wa'fu anni, dan maafkan aku. Dah. Itu ampun, maaf, minta ni yang kita minta sewaktu duduk antara dua sujud. Sunat je bacaan ni ya. Kalau tak baca apa-apa pun sah, asalkan ada tamak-ninah, sekadar subhanallah. Baik. Kalau kita buka dalam kitab Al-Azkar karangan Imam An-Nawawi rahimahullah, kalau dia jadi imam, orang tu jadi imam, Imam Nawawi sebut sunat dia membaca Rabbighfirli tu dia tukar menjadi Rabbighfir lana. Maknanya dia mewakili kami. Rabbighfir lana warhamna wajburna warfa'na warzuqna wahdina wa'afina wa'fu anna. Itu Imam Nawawi sebutlah dalam kitab Al-Azkar. Kalau dia jadi imam. Tapi kalau dia jadi makmum, baca macam biasalah. Tak jadi, itu terpulang pada kita lah. Itu yang keberapa? Yang ke-8. Seterusnya rukun yang ke-9, duduk tahiyat akhir. Ya, kita sebut tadi bahawa antara rukun fi'li dalam salat adalah tahiyat akhir. Jadi tahiyat akhir ni, dalam tahiyat akhir ni tuan-tuan ada beberapa rukun sebenarnya. Yang pertama, perbuatan duduk. Duduk itu adalah rukun. Duduk tu sendiri adalah rukun. Maka disebut di sini, artinya tidak boleh seseorang itu membaca tahiyat sedang ia berdiri, sujud atau sebagainya. Jangan dalam sujud dah baca at-tahiyyah dah. Tak duduk lagi. Nak cepat punya pasal tak boleh. Jadi dia kena duduk dulu. Duduk tu sendiri, perbuatan duduk itu adalah rukun. Adalah rukun di dalam solat. Jadi dia tak boleh baca tahiyat dalam keadaan dia sujud, dalam keadaan dia berdiri atau sebagainya, kecuali kalau dia itu ada keuzuran yang syar'i, lain cerita. Lain cerita. Yang ke-10, membaca tahiyat akhir. Ini rukun qauli, rukun bacaan. Bacaan tahiyat itu. Kalau ikut saya ni kena dengar sorang-sorang hari ni. Bacaan tahiyat betul ke tidak? Sebab ini rukun ni. Bacaan Fatihah rukun, tahiyat rukun. Ya. Dia kalau ikut sebetulnya kita kena dengar bacaan apa? Takbiratul ihram betul ke tidak? Allahu akbar. Contoh, kena pastikan tak? Fatihah kena pastikan betul.
paling tidak. Yang ketiganya membaca tahiyat akhir ini. Sebab tu ulama dia nanti akan disebut tentang syarat-syarat sah, syarat-syarat tasyahud akhir ini. Baik, disebutkan dulu yang pertamanya tentang bacaan tahiyat akhir adalah rukun. Oleh itu, lafazkan bacaan ini dengan makhraj dan tajwid yang betul. Bacaan tu kena betul. Sebutan makhraj itu, sebutan huruf kena betul. Sebab bahasa Arab ni tuan-tuan, berhuruf hijaiyahnya itu dia kadang-kadang ada begitu dekat makhrajnya. Ha pedas, ha dengan ha kadang-kadang orang bertukar. Ya, orang tertukar sebut. Ya, jadi hati-hati. Begitu juga dalam sebutan bahasa Arab ni ada huruf yang bertasydid, yang bersabdu. Bila bersabdu ni dia kena tekankan sedikit. Jadi kita kena baca dengan disebut dengan makhraj dan tajwid yang betul. Nanti dia akan sebut di dalam syarat-syarat. Ni lafaznya ialah dia membawa lafaznya. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ini yang sempurnalah. Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Yang bermaksud segala penghormatan, at-tahiyyah, segala penghormatan, al-mubarakat, yang berkat, as-salawat, salat dan salat yang baik, as-salawatut tayyibat, salat yang baik, lillah, yakni untuk Allah. Sejahtera atas engkau wahai Nabi dan rahmat Allah serta keberkatannya. Sejahtera ke atas kami dan atas hamba-hamba Allah yang saleh. Aku bersaksi bahawasanya tiada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah, dan aku bersaksi bahawa Muhammad itu pesuruh Allah. Dia sebenarnya, kalau dalam bahasa Arab dia lebih sebut bacaan ini dipanggil bacaan tasyahud. Tasyahud maknanya kita bersaksi, tasyahud, syahadah. Yang dimaksudkan dalam bacaan itu kita bersaksi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu yang dinamakan bacaan tasyahud. Cuma orang kita panggil tahiyat sebab dimulakan dengan at-tahiyyatu. Tapi mana-mana pun bolehlah, tahiyat pun itu, tasyahud pun samalah. Ataupun itu dari sudut penamaan sahaja. Tapi bendanya benda yang sama, tasyahud ataupun at-tahiyyat. Ya Allah, anugerahkanlah kesejahteraan atas Muhammad dan keluarga Muhammad seperti yang engkau telah anugerahkan kesejahteraan atas Ibrahim dan keluarga Ibrahim, dan berkatilah Muhammad dan keluarga Muhammad seperti yang engkau telah berkati Ibrahim serta keluarga Ibrahim. Sesungguhnya engkau maha terpuji lagi maha tinggi. Ini bacaan tahiyat akhir yang sempurna. Baik, kita lihat syarat-syarat sah tasyahud ini. Ada beberapa perkara yang disyaratkan dalam tasyahud ataupun dalam tahiyat akhir ini. Yang pertama, memperdengarkan dirinya sendiri bacaan tasyahud. Okey, kita dah bincang sebelum ini bila sebut rukun qauli, rukun bacaan, antaranya kita kena bacaan yang kita baca tu tuan-tuan, puan-puan, kita kena dengar. Kita sendiri dengar. Allahu Akbar, kita dengar. Ini tak dia duduk makmum sah yang kelima, yang keenam, dengar takbir dia tak kuat sangat. Padahal kalau kita jadi makmum, cukup yang didengar oleh kita sahaja. Yang imam lain cerita. Kita baca Fatihah, kita kena dengar Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Kita baca tu kita dengar.
Itu yang dia maksudkan memperdengarkan dirinya sendiri. Baca tahiyat, at-tahiyatul mubarak. Mana kita dengar bacaan tahiyat kita. Kalau orang sebelah dengar juga, dimaafkan. Kalau orang sebelah lagi dengar juga, makruh. Begitu. Ni bukan orang sebelah, orang belakang dua saf pun dengar lagi baca tahiyat. Hati-hati, sebab ada orang tu dia khusyuk sangat sembahyang, datang hamba Allah mana pula datang lambat sikit, dia takbir kuat, Allahu akbar, kawan ni pejam mata, Allah dia rukuk dah, tu imam berdiri lagi. Sebab takbir kuat sangat. Itu makruh dah tu. Makmum datang kemudian takbir kuat, mengganggu orang lain tak? Jangan. Sebab saya perasan kalau takbir ni orang kita suka kuat-kuat, tuan-tuan. Imam Allah akbar, dia pun Allahu akbar. Bukan membalik pun. Kalau membalik macam Masjidil Haram tu lain cerita, memang dia kuat lah. Sebab dia nak suara tu sampai pada ratusan ribu manusia sembahyang dalam satu waktu di Masjidil Haram, lain cerita. Walaupun mic tu pun dah kuat lah. Cuma dia nak pastikan sampai. Baik. Jadi bila sebut rukun qauli, kita kena dengar. Kita boleh dengar apa yang kita baca. Jadi kalau kita baca itu dalam hati, tidak sah, ulama sebut. Kalau baca hanya bergerak mulut tapi tak dengar, tak keluar suara, itu pun tidak sah juga. Jadi kita kena pastikan. Kalau sebelum ni kita buat begitu, kena ubah. Kita kena ubah, baca dan kita dengar. Yang kedua, berurutan bacaan perkataan tasyahud, kena berurutan. Dulu kita dah bincang tentang Fatihah, dia kena muwalat, kena berturut-turut bacaan dia. Ya, kalau kita tengah duk baca Fatihah tu, kita diganggu oleh gangguan yang lain, baca-baca Maliki Yaumiddin, kemudian dia teringat entah apa, kita diam lama sangat, duk khayal Allah baru Maliki Yaumiddin, tak habis lagi. Boleh sambung? Tak boleh, kena mula berawal balik. Sebab tidak berurutan. Tidak berurutan. Jika diselangi di antara bacaannya dengan perkataan asing atau diam yang panjang, diam yang panjang atau perkataan yang asing, sehingga kan contoh dia, kita ni terbiasa bersin, alhamdulillah, contohnya lah, tengah nak baca tahiyat tu, bersin, alhamdulillah. Alhamdulillah tu perkataan asing. Macam mana? Kena mula balik awal. Sebab dia telah merosakkan syarat muwalat di dalam bacaan tadi. Kalau bersin diam tak apalah. Itu memanglah tengah bersin nak baca macam mana. Tak. Sebab kita baca ada setengah kajian kata masa kita bersin tu jantung kita berhenti sekejap tak. Satu saat, berapa saat, wallahu alam. Sebab tu alhamdulillah. Alhamdulillah, sebab batu gerak balik, bersih-bersih berhenti terus, tuan-tuan. Yarhamukallah lah. Ya, baik. Maka dia kata, jika diselangi antara bacaannya perkataan asing atau diam yang panjang, maka tidak dikira tasyahud itu kecuali bagi perkataan-perkataan yang warid dalam bacaan yang sempurna. Ini maksudnya, kalau yang kita tambah itu adalah perkataan yang dibolehkan, itu tak jadi masalah lah. Ya. Sebab contohnya tuan-tuan, mungkinlah di sana ada lagi riwayat-riwayat yang berbagai tak tentang bacaan-bacaan ini. Itu yang kedua, berurutan ya, berurutan. Kena berturut-turut lah, kena terus je. Jangan dipisahkan oleh perkataan yang asing ataupun diam yang panjang. Membaca tasyahud dalam duduk yang diikuti oleh salam. Jadi tasyahud akhir ini itulah tasyahud yang last lah. Baca tasyahud ni yang wajib, yang dirukun ni adalah duduk tahiyat yang kemudiannya kita akan beri salam. Dia akan beri salam. Tapi kalau kita ni duduk tasyahud itu, imam baca tasyahud akhir, ataupun kita dalam tahiyat awal, itu tahiyat awal adalah termasuk dalam sunnah ab'ad, bukan tidak termasuk dalam rukun ya, dalam sunnah ab'ad. Maksudnya kalau orang tertinggal duduk dan bacaan tasyahud awal,
tahiyat awal, sah sembahyang dia. Cuma dia sunat pula sujud sahwi. Kalau tak sujud sahwi, sah ke sembahyang? Tetap sah juga. Tak jadi masalah. Bacaan tasyahud dalam bahasa Arab. Bahasa Arab ya, jangan pula terjemah. Kenapa baca terjemah? Biar dia faham katanya tak. Tak boleh. Dulu pernah tembok di Indonesia dulu rasanya. Ada ialah orang-orang yang dia alim terlebih, tuan-tuan. Dia kata supaya orang faham, baca tu, dibaca Fatihah pun terjemah. Segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Ataupun dia baca yang Arab, dia baca terjemah pula. Tak boleh lah, batal sembahyang dia. Ya, baca dalam bahasa Arab, maknanya kita kena hafal lah. Kena hafal. Kalau anak-anak kita tu, kita ajar biarlah sampailah dia boleh hafal. Dan kita juga pastikan, kalau yang lain kita dah tak sempat nak ajar, yang rukun-rukun ni tuan-tuan, kita pun pastikan bacaan mereka itu betul, cantik, elok. Tak? Kalau boleh lebih elok pada kita pun tak jadi masalah. Ya. Yang seterusnya, syarat seterusnya, menjaga bacaan makhraj huruf tasyahud. Saya dah sebut tadi makhrajnya, sebutan huruf tu at-tahi, hi tu ha pedas dia panggil tak. At-tahiyatu. Maknanya sebutan huruf itu hendaklah betul. Ya. Sebab kalau kita sebut sebutan huruf itu dengan hak at-tahiyya contohnya dengan hak simpul, dia makna yang berbeza. Makna yang berbeza. Assalamu dengan assalamu lain pula makna lah. Hati-hati. Yang seterusnya, menjaga bacaan baris-baris yang bersabdu dalam tasyahud, yang ada sabdu tu, tasyaddud atau ada tasydid ataupun yang bersabdu, kena baca. Maknanya kita kena tekan at-ta, sebab alif lam ta tu bersabdu. Hiyya, ya tu at-tahiyyat, maknanya hiyya tu. Tul mubarakatus as-salawat. Tayyibah, tayyi tu ada lagi, ya tu bersabdu. Lillah. Jadi kita kena pelihara sebutan-sebutan yang bersabdu. Seperti membaca bacaan sabdu pada perkataan at-tahiyyatu dan sebagainya. Begitu juga bacaan idgham, memasukkan pada huruf nun, pada huruf lam dalam bacaan asyhadu alla ilaha illallah. Jadi Allah, jangan baca anla pula. Allah, ilaha illallah. Jadi kita kena betul sebutan tu. Dan idgham, yakni memasukkan huruf dal pada huruf ra dalam bacaan Muhammadar Rasulullah. Dia bukan Muhammadan Rasulullah. Kalau kita belajar ilmu tajwid, itu hukumnya adalah idgham bila gunnah, memasukkan tanwin ke dalam ra, huruf yang berbaris dua tu ke dalam ra tanpa dengung. Muhammadar Rasulullah. Baik. Itu yang disebut tentang menjaga bacaan baris-baris yang bersabdu dalam tasyahud. Yang terakhir dalam syarat tasyahud ini, tahiyat ini, membaca tasyahud dengan tertib. Baca ikut susunan. Sebab dia ada riwayat dalam hadis tentang bacaan tasyahud ini. Jangan tiba-tiba saja terus mula tu asyhadu an la ilaha illallah dulu, barulah at-tahiyyat. Tak boleh lah. Kena ikut at-tahiyyat sampailah ke akhir bacaan tasyahud. Membaca tasyahud dengan tertib ialah syarat. Bila mana jika ia tidak dibaca dengan tertib, bacaannya akan mengubah maknanya. Dalam buku ni dia ada masukkan sikit, ada gambar. Dia kata jari telunjuk diangkat ketika menyebut illallah. Ya, cuma dia termasuk dalam sunat sebenarnya. Dalam mazhab kita Syafi'i, bila dia macam ni ya. Kalau ini kita detailkan lagi. Dalam setengah kitab dalam mazhab kita Syafi'i menyebut
ketika mana kita letak tangan kita atas peha, kata ini peha lah, atau letak peha ni, hujung jari kita jangan melebihi lutut. Ini adab ya. Kita letak tu jangan melebihi lutut. Satu. Kalau letak bawah gitu, setengah ulama memakruhkan kalau kita letak lajak. Ramai orang letak lajak macam tu tak, relax gitu. Tapi kita letak atas sikit, jangan melebihi kepala lutut kita. Dan jari kita ni masa kita letak tu, sebelum kita mengangkat asyhadu alla ilaha illallah, ada setengah kitab sebut dia kedudukannya macam ni, macam okey lah kita kata tak, macam keduduk. Maknanya kalau bahasa Arab 3-5 ni 1, 2, 3, ini bahasa Arab 5 tu kan bulat lah. Maknanya kita letak atas peha kita tu, begini kedudukan dia, jarinya. Ini semasa kita membaca at-tahiyyatul mubarakat, ini kedudukan jari kita. Kedudukannya macam ni, tapi kita letak ya. Semasa kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah, masa illallah tu kita sunat ubah pula jadi macam ni tuan-tuan. Ni jari ni kita pegang, dan kita ubah, dan kita mengangkat jari kita. Dari tadi begini, bila asyhadu Allah jadi bertukar. Maka kita pun letak tu daripada begini jadi begini, dan kita mengangkat asyhadu alla ilaha illallah ya. Maknanya kalau setengah mazhab kata dia menggerakkan, itu kita tak gerak-gerakkanlah. Sebenarnya saya pernah membaca perbincangan ulama berkait manakah hadis yang lebih kuat berkait mengangkat itu sambil diam, asyhadu alla ilaha illallah, macam kita lah diam, ataupun menggerak-gerakkan jari. Sebenarnya hadis yang lebih kuat, hadis sahih yang lebih kuat adalah Nabi mengangkat jarinya dan Nabi tidak menggerak-gerakkan. Cumanya ini cuma adalah kita kata perbahasan ulama di dalam memahami lafaz hadis itu. Maknanya yatahallaq, maknanya menggerakkan jari itu ya. Menggerakkan jari maksudnya daripada duduk bawah ni, mengangkat itu pergerakannya, bukannya menggerak-gerakkan. Ada pula gerak-gerak pusing-pusing pula. Jadi orang sebelah ni apa benda pula dia tunjuk gerak-gerak pusing-pusing tak ada tuan-tuan ya. Jadi kita mazhab Syafi'i ni hanyalah mengangkat jari telunjuk, menandakan keesaan Allah. Bahkan setengah kitab sebut pula asyhadu alla ilaha illallah kita angkat tinggi, semasa kita menyebut wa asyhadu anna muhammadar rasul kita turun balik, turun je. Turun setara yang rata lah kita kata lah. Masa asyhadu tinggi wa asyhadu Rasulullah, dan kekal begini sehinggalah kita memberi salam ya, begitu. Tapi nanti dia akan sebut insya-Allah dalam perkara sunat solat insya-Allah. Doa tahiyat akhir, dan pengarang juga membawa terusnya kepada doa, sebab doa ni pun ada dalam hadis Nabi. Sunat kita ini membaca doa ini tambahan lah selepas habis tahiyat tu, fil alamina innaka hamidum majid ya. Maka kita pun sunat baca doa ini. Antaranya doa yang memang ada diriwayatkan dalam hadis-hadis yang sahih, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddimu wa antal muakhiru la ilaha illa anta ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Begitu juga doa minta jauh daripada fitnah Masih ad-Dajjal. Allahumma inni a'udzubika min fitnatil mahya wal mamat wa min Allahumma inni a'udzubika min fitnatil Masih ad-Dajjal. Itu di antara yang sunat kita baca selepas daripada tahiyat akhir. Jadi nak baca silakan, tak baca pun silakan, tak jadi masalah. Cuma dia adalah termasuk tempat yang menjadi amalan Nabi berdoa di dalam salat. Ya. Jadi kalau kita lihat ada orang berdoa ketika sujud yang akhir. Kita dah sebut dulu sujud akhir ni bahawa kalau sembahyang seorang-seorang nak berdoa dalam sujud silakan, tak ganggu orang lain.
Kalau sembahyang berjamaah jadi imam, jangan buat begitu. Sebab lepas ni orang hantar surat apa? Surat aduan tak? Tu imam ni sujud lama sangat. Ataupun kalau kita jadi makmum pun hukumnya makruh. Sebab mengikut pergerakan imam itu adalah wajib. Tiba-tiba kita pergi sujud panjang-panjang. Imam dah Allahu Akbar, duduk dah baca tahiyat dah, ataupun bangkit berdiri, kita duduk sujud lagi baca macam-macam doa pula. Hukumnya makruh. Baik. Jadi kita kalau sembahyang seorang, bacalah doa dalam sujud. Tapi antara yang diriwayatkan, Nabi baca doa bila? Selepas selesai baca tahiyat akhir. Dan ini antara doa yang disebut dalam hadis yang boleh kita hafal dan kita amalkan. Yang kita amalkan. Dan tuan-tuan, sebenarnya bagi orang yang memang dia faham bahawa dalam hidup ni dia perlu menjaga hubungannya dengan Allah, dan bagaimana sebenarnya segala-gala yang kita dapat pun adalah daripada Allah, kurniaan daripada Allah, maka berdoalah, bermohonlah kepada Allah. Dan di antara tempat yang paling baik, masa yang paling baik dan tempat paling baik kita berdoa ialah selepas membaca tahiyat akhir. Dan doa yang paling baik pula itu adalah doa yang diajar, yang dibaca dan diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dia. Jadi selesai rukun membaca tahiyat akhir. Ada soalan tak tentang tahiyat akhir ni? Yang paling baik macam Ustaz, macam imam bagi salam, kita nak bagi salam kan tanpa hadis imam bagi kan, kita bagi salam ataupun yang tamu. Baik. Sebenarnya cepat sangat tanya tu, tak sampai lagi bagi salam ni. Tapi tak apalah. Dia sebenarnya apa dia dah tanya tu, paling sempurna imam selesai salam yang kedua. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Imam Assalamualaikum warahmatullahi yang kedua tu, barulah dia Assalamualaikum, barulah makmum beri salam. Tapi sah kalau imam Assalamualaikum warahmatullahi, dia pun betul beri salam. Sah sebab dia yang rukunnya adalah salam yang pertama. Sebab ada juga makmum dia sempat potong imam di last minute tu. Imam tak sempat salam kedua, dia dah selesai dah. Dia kata sempat potong. Maknanya kalau last lap tu memang dekat garis penamat pula tuan-tuan. Dia tak batal solat dia, tak batal. Cumanya ulama tetap memakruhkan lah. Makruh sebab kiranya dia tidak menghormati imam dan tidak, maknanya dia mengurangkan lagi kesempurnaan solat dia. Walaupun sah. Sebab tu tuan-tuan, kalau di Masjidil Haram depan Kaabah tu jangan pelik. Imam baru asal tu dia dah melompat cium Hajarul Aswad. Saya pun heran bila dia bagi salam. Ataupun orang yang tu kalau dia faham rukun, last minute tu dia putuskan ikutan dia niat mufaraqah imam. Maknanya imam asal dia bagi salam dulu untuk dia kejar Hajarul Aswad. Tapi kalau imam tu belum lagi sempurna Assalamualaikum warahmatullahi tu, dia dah melompat dulu, mana dia salam dia nak? Mana dia salam dia? Itu wallahu alam lah. Tapi tuan-tuan kalau pengalaman pergi ke Mekah, sembahyang waktu tu, sembahyang fardu berjamaah tu dekat dengan Kaabah, kena pula betul dengan Hajarul Aswad, boleh tengok lah orang kita ni dia pergi melompat nak cium Hajarul Aswad selepas selesai sembahyang fardu. Sebab bila sembahyang fardu dia halang duduk dalam saf, tapi bila as-salam tu sok nak kejar yang sunat, wasak yang wajib, yang fardu lah. Wallahu alam. Yang kesebelahnya selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nanya ada dua lagi, ada 11, 12, 13. Dan insya-Allah rasanya kita setakat tu dulu hari ni. Soalan tu kita buka pada soalan sekejap. Sila. Saya nak tanya, kalau waktu kita duduk tahiyat akhir tu kan, mostly kita duduk memang cara macam ni lah ya. Tapi ada juga orang duduk yang macam biasa, duduk biasa. Ya.
So saya nak tanya, pada zaman Nabi tu adakah dia ada cara memang untuk duduk tahiyat akhir tu macam, ataupun boleh duduk mana-mana saja? Baik. Tentang cara duduk ni memang ada beberapa riwayat. Ya, ada beberapa riwayat. Ya, kalau kita rajin lah macam sekarang ni, boleh Google lah. Google pun kita tengok lah mana-mana web yang kita kata memang perbincangannya tu ilmiah, yang amanah, yang ilmiah. Ya, kalau di riwayat pun hadis-hadis yang dia tahu bukannya hadis yang direka, yang ditambah dan seumpamanya. Contohnya kalau hari ni ramai orang rujuk pada fatwa yang banyak keluar perbincangan, fatwa mufti wilayah contohnya tak, dibanyakkan dia punya tu. Kalau kita buka sebenarnya memang ada perbincangan, ada riwayat Nabi duduk baca tahiyat ini ada 3 cara duduk yang dikira duduk ibadah, ya, ataupun duduk dalam solat. Ada 3 cara lah. Yang pertamanya, kalau dia duduk tahiyat akhir lah, ada kata duduk, dia panggil duduk tawaruk. Tawaruk memang duduk tahiyat akhir macam kita mazhab Syafi'i, yang kita masukkan kaki kiri itu di celah di bawah kaki kanan, namanya tawaruk. Ada sebut Nabi duduk cara iftirash, yakni seperti tahiyat awal, duduk cara tahiyat awal, dibolehkan. Ada satu lagi duduk tu duduk atas tumit, tegak gitu, duduk atas tumit lah. Faham duduk atas tumit macam kita masa kita sujud tu, kita tegakkan tumit lah. Bila kita duduk tu, duduk atas tumit tu je, maknanya tidak duduk cara iftirash seperti tahiyat awal. Ini 3 cara yang dibolehkan dan memang ada riwayat hadis. Cumanya bila perbincangan ulama, tuan-tuan, begitulah. Ada ulama kata berdasarkan hadis ni, Nabi duduk tahiyat akhir pun cara iftirash, tidak duduk cara tawaruk seperti mazhab kita Syafi'i. Ada ulama kata riwayatnya Nabi duduk cara tawaruk. Jadi maka sebab itulah, contohnya mazhab kita Syafi'i menyebut bila tahiyat akhir sunat duduk cara tawaruk namanya. Ya. Jadi kalau ada setengah mazhab pula kata tidak sunat, yang sunatnya duduk cara iftirash. Ada yang pula kata duduk cara tegak je atas tumit. Jadi sebenarnya mana-mana pun dibolehkan. Cumanya kalau kita nak beramal, tuan-tuan, biarlah kita faham bahawa di sana ada riwayatnya. Contohlah, ini saya, kalau kita ada, sebab saya pernah baca perbincangan itu, ada riwayat cerita bahawa Nabi ketika sembahyang subuh, Nabi duduk cara iftirash. Tahiyat yang kedua, maknanya 2 rakaat, bukan tahiyat kedua, tahiyat tu lah yang pertama dan yang terakhir dah sembahyang subuh 2 rakaat je. Jadi Nabi duduk sembahyang subuh tu, Nabi duduk cara iftirash, yakni duduk seperti tahiyat awal ataupun duduk seperti antara 2 sujud. Ya. Maka berdasarkan hadis ini ada ulama yang maknanya yang memfatwakan itulah cara duduk tahiyat awal dan tahiyat akhir. Tapi ada riwayat ulama pula bincang, ada riwayat menyatakan Nabi duduk tahiyat awal cara iftirash dan duduk tahiyat akhir cara tawaruk dalam sembahyang yang lebih pada 2 rakaat, maknanya dalam sembahyang maghrib dan isyak, zuhur dan asar lah. Zuhur, asar, maghrib, isyak, Nabi duduk berbeza antara tahiyat awal dengan tahiyat akhir. Begitu. Jadi berdasarkan riwayat yang berbagai inilah, contohnya mazhab kita Syafi'i menyatakan tahiyat akhir cara duduknya adalah cara duduk tawaruk yang sunat. Tapi kalau ada mazhab yang lain menyatakan, maka kata yang sunatnya adalah duduk cara iftirash, tak ada beza. Jadi macam mana kita nak buat ni? Jadi tuan-tuan, kalau saya macam ni, kalau saya memanglah kita pegang dengan mazhab Syafi'i, dan kalaulah duduk itu rukun, cara itu disebut sebagai sunat, duduk cara iftirash, cara tawaruk, mana duduk tahiyat akhir tu, cara yang kita selalu buat, hukum sunat, maknanya kita ini dapat buat perkara sunat lagi yang menambahkan lagi fadilat solat kita. Maknanya kita buat tu menjadi satu kelebihan pula, kita dapat pahala tambahan sebab buat perkara yang dihukumkan sunat. Kalau kita tinggalkan, tak dapat pahala sunat lah. Tak dapat pahala. Ini contoh lah. Jadi itu terpulang pada kita lah. Jangan duduk bergaduh lah. Jangan duduk bergaduh, duduk cara-cara ni. Sebab ada riwayat yang sebut tadi, Nabi sembahyang yang 2 rakaat, Nabi duduk tahiyat akhirnya seperti duduk
antara dua sujud je. Iftirash. Tapi kalau lebih pada dua, riwayat sebut Nabi duduk cara tawarruk, tahiyat akhir. Itulah maknanya, itu perbincangannya, wallahu alam. Memang sunat macam tu juga. Dia sebenarnya sunat ni, itulah makna kita kata macam sunat tu nak duduk cara iftirash pun silakan, tawarruk pun silakan. Tapi kalau kita duduk cara tawarruk, maknanya kita telah maknanya buat lagi perkara yang disunatkan. Disunat kita duduk cara tahiyat akhir. Kalau orang yang ada keuzuran tu tak jadi masalah lah. Kadang-kadang kalau kita ada anak kecil tu tuan-tuan, dia duduk main belakang lah. Kalau kita nak duduk atas dia, kita kena duduk atas tumit je lah. Terpaksa lah. Itu tuan-tuan tak tengok lagi yang duduk bukan atas tumit, dia tegak pula tu. Pernah tengok kalau pergi ke Mekah ke apa tak, tempat orang ramai tu, dia duduk tu tuan-tuan, dia tak duduk, dia duduk tegak, maknanya dia macam separuh berdiri dah. Dia duduk tu tegak begitu. Tahiyat akhir lah. Tahiyat akhir, tahiyat awal sama. Itu wallahu alam. Riwayat memanglah kita kata ada riwayat yang berbagai, dan ada ulama dia mentarjihkan, maknanya mereka kata inilah hadis yang dia pegang. Lalu pendapatnya itu ada pula orang yang ikut, yang terima. Tak jadi masalah, asalkan ada riwayat. Ada riwayat. Wallahu alam. Okey. Ustaz, kedua persembahyang tanya ni. Saya tanya pasal tahlil. Tahlil, misal kita pergi tahlil, rumah ke masjid ke, orang buat tahlil atas nama Allah lah. Jadi kita join sekali lah. Kalau kita niatkan orang buat itu boleh? Boleh, tak masalah. Sebab tak ada masalah itu, kita niatkan sekali lah. Sebab kita pun sebut mula-mula tu pada hadratin Nabi gini. Jadi kita masuklah arwahi walidina. Kita dirilah. Wa masya, kita niat sekali lah, tak ada masalah. Sebenarnya tahlil ni ialah kita tak payah nak panjangkan, orang kata boleh lah, bid'ah lah, apa semua tu. Itu perbincangan yang lain. Sebenarnya bila kita ini bertahlil, paling tidak pahala bacaan-bacaan tu kita dapat, paling tidak. Ya. Sampai insya-Allah. Insya-Allah. Ya, kita kata insya-Allah. Jadi tak jadi masalah kalau kita nak tambah lagi untuk mak bapak. Sebab itulah kalau ketua tahlil tu, kepala tahlil tu, sepatutnya dia ingatkanlah, kita niatkan juga untuk daripada arwah yang nama-nama ni, untuk kedua ibu bapa kita sekalian. Tak jadi masalah. Sebab kadang-kadang tuan-tuan, kalau kita nak saja nak buat sendiri ni, kita ni bukan malas, tak rajin je lah. Tapi bila kita join di masjid ke, dalam majlis ke, insya-Allah kita buat sampai sempurna lah. Wallahu alam. Bacaan yang tasyahud akhir kan, sama solat yang ada tambah Sayyidina Ibrahim. Baik. Dibolehkan ke atau? Baik, kalau kita lihat dalam pandangan mazhab kita Syafi'i, dibolehkan kita menambah Sayyidina. Walaupun memanglah ada yang kata tak boleh tu, dia kata bid'ah. Sebab memang ada hadis Nabi marah bila ada sahabat panggil Nabi ya Sayyidi. Sayyidi maknanya tuan. Macam Nabi tu tuan, kita ni hamba. Nabi kata aku tak suka kamu panggil aku Sayyidi. Seperti macam kamu ni hamba pada aku. Hamba ni macam itulah, hamba abdi lah. Jadi namun begitu sahabat para ulama menyatakan bahawa masa hayat Nabi itu memanglah Nabi larang, sebab Nabi tak suka perkataan itu. Tapi setelah Nabi meninggal, Nabi dah wafat, sebagai tanda kita ini memuliakan junjungan Nabi kita, memuliakan Nabi, maka ulama kata tidak salah untuk kita ni menyebut Sayyidina. Sayyidina. Dan ada setengah ulama maknanya mengharuskan kita ni tambah dalam tahiyat pun kita boleh sebut, harus sebut Sayyidina Muhammad, dan tak sebut pun tak jadi masalah. Saya teringat Tok Guru, arwah Tok Guru Ni Aziz, bila orang tanya soalan ni, dia pernah jawab. Dia kata untuk keluar daripada
keluar daripada pertikaian bid'ah dalam solat apa, dia kata dalam solat tak payah baca sayyidina, luar solat sebutlah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tak apa luar solat. Tapi dalam solat ni oleh kerana dia adalah kalau kita lihat pun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad atau Allahumma salli ala Muhammad ini adalah sunnah ab'ad, tambahan dah. Yang tasyahud tu adalah yang awal tu. Adapun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ini adalah rukun. Kemudian yang selebihnya itu adalah perkara yang disunatkan. Ya, yang disunatkan. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ini terpulang kepada kita. Nak sebut pun boleh, tak sebut pun boleh. Cuma saya sebut tadi, ada ulama kata dalam solat tak payah sebut, kalau luar solat silakan sebut. Sebab kita takut nanti yalah, apa-apa juga ingatan daripada para alim ulama pun kita kena beri perhatian jugalah. Jadi hukumannya secara umumnya nak baca boleh, tak baca pun tak jadi masalah. Sebab kalau dia baca tu, jadi kadang-kadang orang baca Sayyidina tu sampai Nabi Ibrahim pula, dia tak baca Sayyidina Ibrahim pula. Sebab kalau kita nak sebut Sayyidina awal sampai akhir Sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Sayyidina kena tambah semua. Itu adabnya. Tapi kalau